Okey kan? Ha ni fit dengan Toki tak mendandan Toki nak minum pula dah. Tak nak tanya ni. Okey ni. Nak tengok sikit ayam tu ni. Ha ni. Aku berapa beli ayam ni? Bawah RM2. Ha? Atas RM1. Atas RM1. Ya. Aku kena percaya RM2. Main tarik sikit nak tengok ayam tu. Tarik dah. Tu. Tu RM2 tu. Gila ayam RM2 tu. Tu hang tengok saiz dia besar-besar mana. RM2 je ayam ni. Serius guys. Kan kita main ni. Memang RM2 ah. Ya, betul. Ah, kalau customer main pun RM2. RM2 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fik 3889. Okey guys, hari ni Fik ada dekat betul-betul depan pasar ikan Simpang Betin. Depan pasar ikan Fik ada jumpa satu gerai koktail. Jadi Fik nak pergi buat review sikit gerai koktail ni, apa benda yang depa jual, bahan apa yang ada. Jom kita pergi tengok. Sebelum tu jangan lupa bantu Fik dengan like, comment and subscribe channel YouTube Fik guys. Jom let's go guys, kita tengok guys. Okey guys, ha ni gerai dorang. Ha ni gerai koktail. Ha ni depa ada jual koktail bermacam jenis buah ni. Sat kita tengok buah apa lagi ada. Lepas tu kelapa, air kelapa. Lepas tu ayam goreng. Ha tu. Dia duduk tengah goreng belakang tu. Oh dah, oh saya gerak hak goreng pun. Okey guys, ha ni kita dengan Toki dah. Nama pokok tu Toki. Syira. Syira. Orang panggil Kak Cik. Orang panggil Kak Cik. Okay, jom nak tengok sikit bahan-bahan koktail. Bahan apa yang ada kat sini? Boleh cerita sikit tak? Okay, hari ni kita ada naga, temikai, okay. Anggur, jom. Apple. Apple. Lepas tu, ni apa benda ni? Agak-agak sirap. Agak-agak sirap. Lalat banyak lah. Tak apa, tak apa. Lepas tu ada ni pandan, keladi, jagung, selasih. Ya. Dia kira macam mana harga koktail ni? Dalam satu bekal ni, kami bubuh semua RM10. Oh, satu bekal tu? Ya, satu bekal semua ni. Semua jenis buah tu RM10. Ya, betul. Selain tu apa lagi ada kat sini? Kami juga ada ayam kelapa. Ayam kelapa. Ayam sate RM1. Ayam sate RM1? Ya. Yang bawah ni? Yang bawah ni ayam RM2. RM2. Untuk ayam kelapa harga macam mana? Harga satu cup ni RM3. Oh satu cup ni ya. Ya, ayam kelapa. Original ya. Ayam kelapa. Ya. Okey guys, tu tengok Toki tu kibas dalam. Ya benda ni biasa duk tutup. Ya mana-mana. Ini fit buka jadi lalat sikit lah mana-mana. Betul. Jadi nak tengok sikit dia buat satu. Okey boleh. Kita tengok. Kita bubuk ais. Okey ais. Ini apa benda ni? Tu, yang ni susu. Oh susu. Ya susu cayak. Susu cayak. Ya. Tidak ada apa nama ni pelam. Pelam. Ya, kami ganti dengan apple. Pelam tak ada. Oh, buah tak ada. Pelam tak ada, tak ada musim. Lepas tu selasih. RM10 ya. Ya, RM10. Buah dah banyak. Tak ai. Okey guys, ni koktail dia orang. Yang dah siap. Nampak penuh macam-macam buah dah. Macam ni harga RM10 ya? Ya. RM10 sahaja nampak. Eh Syirah, nama Syirah ni kan? Haa. Okey nak tanya macam mana nak jumpa koktail ni, lokasi dia macam mana? Hampa boleh main berhadapan Pasar Simpang. Pasar Simpang. Sebelum MACD. Sebelum MACD. Kami ada banner kat sini, hampa boleh tengok. Tengok banner lah kau. Ya. Lepas sampai dari Simpang tu, tanjak belah kiri ya? Ya, betul. Okey. Apa selain tu, ada buat tempahan ke apa tak? Boleh tak? Tempahan kami tak ambil, tapi kami ada lagi satu cawangan. Aha. Dekat Portway Miudang Makjah. Oh dekat Miudang Makjah. Ya, dekat dengan Miudang Makjah. Betul-betul depan Miudang kan macam mana? Ada sebelah. Yang gerai hujung. Ya.
ada tempat. Ya. Yeah. Karena belah sana apa ada satu hub apa. Ya. Yeah. Ya, yeah, betul. Okey, okay, masih. Ada apa nak saya tahu ya? Ah, tak ada lah. Kau ada cawangan hak ketiga kau tak ada? Tak ada. Cuma hampa main support kami ya, okey? Main support Kut Tim. Haa, dia dah Kut Tim. RM10 ya? Ya, betul. Okey guys, sekarang ni Fi nak test makanan dia pun. Haa, ni Kut Tim dia pun. Oh, dia harga RM10 tu. Kut Tim macam-macam je ni. Haa, kena buat korek tu. Apa? Panas-panas ni kena Kut Tim memang padu lah. Lepas tu, saya pada Kut Tim, diorang ada ayam ni. Ayam goreng ni. Agak-agak berapa duit agak ayam goreng ni? RM2 eh? RM2 je. Apa besar ayam RM2? Haa, mana nak cari? Jom kita test. Kutih kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam tu. Oh, meleleh lah. Sudah, okey. Kita tengok dalam ni ada buah naga ada. Temikai ada. Anggur ada. Buah hati lah weh. Agak RM10 je macam ni. Oh, mana elok lah. Boleh. Oh, memang padu kan. Cara nak minum air dia hirup lah. Memang best lah panas-panas kan. Lepas ada orang order. Tak apa, baik-baik lah. Kita nak makan. Ni satu ke. Ayam. Apa tengok ni? RM2 besar ni. Oh, anak cari. RM2. Oh. Dengan sos. Allah. Sos homit. Ha ni buatan sendiri. Sos buat sendiri. Kita try tengok ayam dia kan. Lembut ke tak? Apa? Oh. Panas. Panas. Lembut ya. Masuk ke dalam tulang. Tengok baju. Sedap-sedap aku nak makan. Aku nak makan sedap-sedap belakang aku. Dengan asal homik kan. Apa? Oh. Memang pasti lah. Orang boleh main. Dekat simpang saja. Okay guys, itu saja video Fit untuk kali ni guys. Ha, kita terhadap pot-pot koktel. Ayam dia memang padu guys. Bosor RM2 guys. Apa? Memang padu guys. Fit pun terkejut mula-mula guys. Harga RM2. Kak Ngah, Kak Lang pasal apa macam tu? Pasal apa? Orang nak tengok Kak Lang ni. Ha, ni baby Kak Ngah. Ni baby, ni Kak Ngah, ni Kak Lang. Yang paling busuk Kak Lang kan. Kan? Baby tak tunjuk. Okay guys, kita jumpa lagi pada next content guys. Jangan lupa like, comment and subscribe channel YouTube. Channel YouTube Fit guys. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Bye-bye. Bye. Okay guys, ni dia abang. Abang dah keluar hospital dah. Tengok tangan abang sikit. Sakit tak abang duduk hospital? Sakit. Ha? Best tak duduk hospital? Tak best? Abang cakap lah. Terima kasih siapa-siapa yang mendoakan abang cakap. Cakap terima kasih. Pada semua yang mendoakan abang. Good sikit. Ha, jangan lupa like, comment and subscribe. Ha, bapak saya gester tau. Bye bye. Bye bye lah bang.